Cengkaman selama ratusan tahun, kuasa Eropah dianggap sebagai zaman kegelapan di negara kita. Hal ini kerana hasil bumi negara kita diambil sesuka hati dan raja-raja Melayu sebagai pemimpin di negara ini telah dipaksa menerima arahan daripada kuasa asing. Keadaan ini menyebabkan rakyat telah bangkit menentang campur tangan tersebut sehingga penentangan terakhir berlaku di Kuala Berang, Terengganu oleh Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbo. Walaupun kebangkitan bersenjata sudah tidak ada selepas itu, perjuangan rakyat dalam bentuk baharu telah muncul. Perjuangan ini telah dipimpin oleh pemimpin-pemimpin muda yang terpelajar berpendidikan barat dan golongan ulama muda yang berpendidikan Timur Tengah. Perjuangan mereka ini berbentuk nasionalisme, iaitu semangat kebangsaan yang cintakan bangsa dan tanah air. Melalui penulisan di akhbar dan majalah, mereka meniup semangat kepada masyarakat untuk menginsafi nasib bangsa, mempersoal tindakan-tindakan pentadbiran British dan membawa idea-idea pembaharuan dalam masyarakat. Peristiwa ke arah kemerdekaan negara. Pendudukan Jepun. Pada tahun 1941, Perang Dunia Kedua telah meletus. Jepun telah muncul sebagai kuasa ketenteraan yang kuat di Asia. Mereka telah meniupkan semboyan perjuangan, iaitu Asia untuk orang Asia, ketika menghalau kuasa-kuasa Eropah di setiap negara di Asia. Hal ini telah menarik minat sebahagian pemimpin tempatan untuk menyokong perjuangan Jepun yang menjanjikan kemerdekaan kepada tanah Melayu. Antaranya termasuklah Kesatuan Melayu Muda, KMM, pimpinan Ibrahim Haji Yaakob, yang menyokong perjuangan membebaskan tanah Melayu dan menuntut kemerdekaan. Pun begitu, apabila Jepun menguasai keseluruhan tanah Melayu, janji tersebut tidak dipenuhi. Jepun telah bertindak memerintah tanah Melayu secara ketenteraan. Malah, kehidupan masyarakat menjadi lebih sengsara sehingga rakyat kebuluran akibat kekurangan makanan, dijangkiti wabak penyakit dan diseksa oleh tentera Jepun. Keadaan ini telah menimbulkan kesedaran kepada orang-orang Melayu bahawa penjajah baik dari Eropah mahupun Asia atau di mana-mana hanya akan merugikan bangsa dan tanah air. Akhirnya, semakin ramai orang-orang Melayu mulai sedar akan pentingnya sebuah kemerdekaan dan kebebasan. Malayan Union 1946. Apabila Perang Dunia Kedua tamat pada tahun 1945, tentera Jepun telah menyerah kalah. British kembali untuk berkuasa di tanah Melayu. Akan tetapi, British bukan hanya ingin campur tangan di tanah Melayu, sebaliknya menjajah keseluruhan negeri di tanah Melayu. Sir Harold McMichael telah menjalankan suatu usaha untuk menubuhkan sebuah negara baru di negara ini yang bernama Malayan Union. Melalui Malayan Union, kesemua negeri di tanah Melayu akan disatukan menjadi sebuah negara yang diketuai oleh seorang gubernur British. Hal ini akan menyebabkan kesemua 9 orang raja-raja Melayu akan kehilangan kuasa pemerintahan di negeri masing-masing. Buat pertama kalinya dalam sejarah, orang-orang Melayu telah bangkit menentang Malayan Union dalam satu gelombang kebangkitan yang sangat besar. Mereka telah dipimpin oleh Datuk Ong Jaafar yang mengadakan perhimpunan secara besar-besaran di seluruh negara. Mereka telah menolak perubahan Malayan Union yang dianggap sebagai penjajahan bentuk baharu. Kesemua persatuan-persatuan orang Melayu di seluruh negara kemudiannya telah bersatu sehingga tertubuhnya Persatuan Kebangsaan Melayu Bersatu, UMNO. Menyedari tentangan hebat masyarakat tempatan ke atas Malayan Union, British akhirnya bersetuju untuk membubarkan Malayan Union dan digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1948. Ancaman Komunis. Dalam usaha menuntut kemerdekaan, terdapat satu haluan kiri yang bersifat radikal dan bersenjata untuk membebaskan tanah Melayu daripada perkara British. Parti Komunis Malaya, PKM, berhasrat untuk menguasai tanah Melayu dan menubuhkan sebuah negara republik di tanah Melayu. Mereka telah melakukan keganasan bersenjata dengan membunuh masyarakat tempatan, memusnahkan lombong biji timah dan lada getah sebagai satu bentuk sabotaj. Huru-hara yang berlaku telah mengakibatkan perintah berkurung dan darurat diisytiharkan di seluruh negara pada tahun 1948. Penubuhan parti-parti politik. Dalam usaha untuk kemerdekaan dan ke arah berkerajaan sendiri,
masyarakat tempatan telah menubuhkan parti-parti politik sebagai satu bentuk perjuangan. Antaranya termasuklah penubuhan Parti Kebangsaan Melayu Melaya PKMM, United Malays National Organisation UMNO, Malayan Indian Congress MIC pada tahun 1946, Hizbul Muslimin 1948, Malayan Chinese Association MCA pada tahun 1949 dan Parti Islam Setanah Melayu PAS pada tahun 1951. Kerajaan British pada ketika itu telah melihat kepentingan yang dimainkan oleh parti-parti politik dalam membantu pentadbiran Tanah Melayu. Hasilnya, para pemimpin parti politik telah diberi peluang untuk mentadbir negara ini di bawah sistem ahli. Pun begitu, parti politik yang berhaluan kiri dan mengangkat senjata telah diharamkan, seperti Parti Kebangsaan Melayu Melaya PKMM, Parti Komunis Melaya PKM dan Hizbul Muslimin. Pilihan raya umum pertama 1955. Setelah British memberi peluang kepada para pemimpin tempatan mentadbir negara di bawah sistem ahli, British kemudiannya melihat kemungkinan untuk memberikan kemerdekaan kepada Tanah Melayu setelah melihat keupayaan pemimpin tempatan juga mampu memerintah negara ini. Hasilnya, sebagai syarat ke arah berkeraja sendiri dan merdeka, satu pilihan raya umum bagi memilih wakil-wakil rakyat ke parlimen yang dikenali sebagai Majlis Perundangan Persekutuan telah diadakan pada tahun 1955. Buat pertama kalinya dalam sejarah, orang-orang Melayu dan golongan imigran Cina dan India dapat bersatu di bawah satu panji perjuangan, iaitu Parti Perikatan. Parti Perikatan telah memenangi 51 daripada 52 kerusi dalam pilihan raya tersebut, manakala PAS telah memenangi satu kerusi di Parlimen Kerian di Perak. Kemenangan besar Parti Perikatan telah meyakinkan lagi kemampuan rakyat tempatan berbilang bangsa untuk hidup dalam sebuah negara yang majmuk. Hasilnya, Tunku Abdul Rahman telah dilantik sebagai Ketua Menteri. Rundingan London 1956. Kemenangan besar Parti Perikatan dalam pilihan raya telah menyebabkan semangat untuk menuntut kemerdekaan semakin memuncak di Tanah Melayu. Hasilnya, pihak Raja-Raja Melayu telah menghantar wakil-wakil baginda ke London bagi melakukan rundingan menuntut kemerdekaan Tanah Melayu. Rombongan kemerdekaan ke London ini turut disertai oleh Tunku Abdul Rahman dan pemimpin-pemimpin utama dari Parti Perikatan. Setelah melakukan rundingan dengan setiausaha pejabat tanah jajahan British di London, akhirnya satu kesepakatan telah dicapai oleh kedua belah pihak sehingga termeterainya Perjanjian London pada 8 Februari 1956. Melalui perjanjian tersebut, British bersetuju untuk memberikan kemerdekaan kepada Persekutuan Tanah Melayu dan akhirnya negara kita berjaya mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Laungan keramat Merdeka yang diungkapkan oleh Tunku Abdul Rahman telah melandakan berakhirnya segala bentuk penjajahan, campur tangan dan naungan kuasa asing di negara kita selama lebih 446 tahun.